太过 inline 了。OK， 这 qualifying 不打吗？后面可以 in 一点，不过不要太 in。一个完全外面，一个完全在里面。你要扣谁了？一个外，一个完全在里面，那一定是扣里面那个了。不行，不打吗？来，我们来看。Asu di depan diikuti oleh Nabil, ke 17 diikuti oleh AE86. Dua-dua MVP-nya cantik. Ya, tepuk dia tepuk. Ya, tepuk, tepuk, tepuk. Drive yang cantik, tua yang cantik. Mari kita lihat apa judge kata. Na 2K 一定有 under. Asun 是吗？ Asun 有 under 吗？我看不到我这个。Oi, mau bagi markah ni? 5-5 5-5 Mari kita lihat untuk persaingan kedua. Ini lu jangan buang. Ini saya memang saya buang. Ni kan saya mau buang. Ni mau, oh, tolong. Paling, kerana di bawah tidak ada air, susah nak keluar. Persaingan kedua ya. Nabil di depan diikuti oleh Azul. Ya, KIA 86 di depan diikuti oleh Azul. Mari kita lihat apa judge kata. Ya.